bersama-sama dengan kepimpinan kita dan juga hasrat. Hari ini saya telah mendapat maklum balas bahawa kes yang melibatkan ketua pembangkang sebelum ini iaitu Datuk Sri Nizar yang membuat fitnah terhadap Perdana Menteri dalam ucapan beliau berkaitan dengan kemungkinan pihak Datuk Sri Najib akan menggunakan tentera sekiranya Barisan Nasional kalah dalam pilihan raya yang lalu. Kita telah pun dapat maklum balas melalui media mengatakan bahawa kes itu telah selesai dan beliau memohon maaf kepada Datuk Sri Najib. Dan apa yang saya nak sampaikan di sini ialah seperti yang kita ketahui, ya, pembohongan, fitnah, tuduhan yang kita tahu seringkali menjadi amalan beliau selama ini. Dan kali ini pihak yang terkena ya, fitnah itu telah mengambil tindakan, iaitu Datuk Sri Najib sendiri. Saya pun seperti mana yang kita ketahui, beberapa kali saya telah menjadi mangsa fitnah, tuduhan dengan ucapan-ucapan yang tidak bertanggungjawab. Cuma tindakan-tindakan yang kita yang saya lakukan ialah lebih kepada menjawab kepada apa yang beliau tuduhkan itu. Tapi ada tuduhan-tuduhan yang agak keterlaluan, seperti membuat tuduhan-tuduhan yang dilakukan ke atas Perdana Menteri, walaupun seolah-olah beliau mencabar bahawa beliau sentiasa benar, bercakap benar, dan hari ini membuktikan ya, tindakan maafnya itu membuktikan bahawa apa yang beliau lakukan, beliau bertindak dengan membohongi rakyat, ya, menyampaikan perkara-perkara yang tidak baik sewaktu beliau berceramah dan berhujah. Dan hari ini membuktikan siapa dia sebenarnya.